Belakang, awas belakang. Belakang gitu loh. Gitu, gitu. Gitu. Gitu loh. Belakang, belakang. Di belakangmu. Hati-hati jatuh lo ya. Itu dia di situ. Ayo kabur, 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 kabur. Mana? Mana, Mak? Mana dia? Ayo kita cari. Kita cari dulu. Kita cari dulu. Wah, itu dia. Mana tadi? Kok hilang? Belakang, awas belakang. Belakang, gitu loh. Gitu, gitu. Gitu, gitu loh. Belakang, belakang. Mana belakang? Belakang. Belakang. Ayo kita kesana. Mana dia? Sombrio. Hello guys. Hello guys. Udah. Capek ya. Capek ketawa dia kan? Ini dia adiknya ini. Halo guys, ketemu lagi dengan saya. Dan mana? Tentunya dengan saya. Sekali lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.